2020, Malaysia bakal mempunyai nisbah seorang doktor bagi 400 penduduk. Sasaran itu bakal tercapai apabila sistem kesihatan ditambah baik menerusi pelbagai strategi yang digariskan dalam rancangan Malaysia ke-11. Ikuti pula laporan wartawan Dian Fatihah Magno. Bertemakan pertumbuhan berpaksikan rakyat, rancangan Malaysia ke-11 turut memberi penekanan serius kepada usaha mempertingkat perkhidmatan kesihatan dan kebajikan pesakit. Ketika ini, rakyat berpuas hati dengan perkhidmatan yang disediakan di hospital-hospital kerajaan tetapi berharap lebih banyak penambahbaikan dilaksanakan. Yang pakcik ada masuk dalam ICU, doktor punya itu perkhidmatan semua banyak-banyak sangat, tak ada masalah apa-apa. Dibagi nasihat, dibagi semua tu first grade dah. Bagus, bagus, yang bagus sekali. Bersih dan dia punya staff like to help out lah. You know, the doctor also very friendly, very helpful, you know, very good. Macam saya nak pergi scan ni pun macam satu doktor, satu patient dia kena sampai satu jam setengah. So macam kalau boleh macam banyakkan doktor lah. Itu je lah. Nisbah bilangan doktor dengan bilangan rakyat di negara ini belum mencapai angka yang diguna pakai oleh negara maju, iaitu satu doktor bagi 400 pesakit. Pada tahun ini, Malaysia sedang menuju ke nisbah satu doktor bagi 600 pesakit. Bermakna negara memerlukan 85,000 orang doktor bagi menampung jumlah 34 juta penduduk pada tahun 2020. Melalui perancangan RNK11, negara mampu mencapai nisbah satu doktor bagi 400 pesakit menjelang 2020 berikutan peningkatan kadar pengeluaran graduan perubatan semasa sama ada dari dalam atau luar negara. Dari sudut kualiti doktor yang dihasilkan adalah bertambah dari sudut kualiti kerana kerajaan sendiri menjaga dari sudut kelulusan MQA daripada badan persijilan untuk setiap universiti. Yang kedua, Malaysia Medical Council dalam isu perubatan juga menjaga. So untuk doktor yang bertugas, kelulusan daripada MQA, daripada universiti dan juga daripada MMC. So tidak menjadi isu dari sudut kualiti. Selain menempatkan lebih banyak pakar perubatan, kemudahan penjagaan kesihatan di kawasan yang amat memerlukan juga akan ditingkatkan, serta mengembangkan program jangkauan kesihatan termasuk oleh sektor swasta. Lebih tumpuan kepada rural region ni very penting. Kalau dia increasing the nisbah doktor because they nak open lebih banyak kemudahan medical di kawasan luar bandar, di kawasan rural, okay, also a good idea. Tapi kemudahan tu kena ada. Tempoh 5 tahun akan datang juga akan menyaksikan jurang agihan katil di hospital dikecilkan kepada 2.3 katil bagi setiap 1,000 penduduk. Ini untuk membolehkan lebih ramai rakyat mendapat akses kesihatan yang berkualiti sama ada di fasiliti awam maupun swasta di seluruh negara. Diharapkan perancangan ini dapat memberikan perkhidmatan yang lebih baik kepada masyarakat, terutamanya kepada mereka yang kurang mendapat akses perkhidmatan kesihatan, khususnya isi rumah miskin dan juga golongan berpendapatan rendah. Laporan Dian Fatihah Maknoh untuk Berita RTM.